tengok. Oh, saya dah mati. Saya lupa nak siram. Oh, tak apa cikgu. Saya ada solusi. Awak nak buat apa? Kita guna vertigasi. Tak susah ke? Tak susah, tak mahal dan tak payah guna elektrik. Susah? Mantap cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syakirin bin Oslan. Saya pula Muhammad Firas bin Azmi. Saya, Nisa Sajah, binti Nur Azman. Dan saya, Nur Syah Safiah binti Zubin. Kami EJF dari SMAPK Kajang.